Hello, saya Pingram, dan saksua yang ni kita lupa YouTube channel na. Anda kini mana nak simang nama Hindu orang ni mana kita dudukkan mati ko ni sukat nak mengemo. Angar ama o nikpain bana, ia ku syuting kaira bah. So barang deh puja ku pun nak puja ingen. Hindu orang ni mana kita dudukkan mati ko bermo. Anjing ni sukat na hai. Nak simang nisho nak tamat gen. Jol video orang ko start kat nama. Sabar barang subscribe kat ku jom ode. Ang ni channel ko subscribe kat bu. Aru like kat bu. Aru share kat bu mo. Sekan tikun. Mut mulat tani san oya mo. Bye bye. Hai ancing video orang ko start kat nama.